Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Lina Ariba dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan Acer yang baru saja memperkenalkan paparan skrin melengkung terbaru mereka, Acer XZ1. Paparan skrin ini hadir dengan sokongan FreeSync, kadar segar semula 144Hz dan juga sokongan HDR10. Terdapat dua saiz untuk pilihan iaitu 27 inci dan 31.5 inci di mana ia dijual dengan harga sekitar RM2,180 sehingga RM2,275. Digi pula telah melancarkan ciri ganjaran MyDigi Rewards yang ditawarkan kepada semua pengguna mereka. Ganjaran ini boleh digunakan pada 500 jenama F&B dan pelbagai kedai atas talian. Ia dikategorikan kepada tiga bahagian, Yellow, Gold dan Platinum. Pengguna akan menerima ganjaran bagi setiap RM1 yang dibelanjakan. Untuk melihat fungsi MyDigi Rewards ini, pengguna hanya perlu muat turun aplikasi MyDigi melalui App Store atau Play Store. Dalam berita lain, Google Discover telah diperkenalkan secara rasmi. Fungsi ini hadir dengan ciri yang boleh mengubah antara muka, sokongan bahasa lain yang lebih menarik, paparan kilasan berita dalam bentuk story seperti Instagram dan carian yang lebih dinamik. Ciri collection juga telah diperkenalkan di mana fungsi ini boleh menampilkan sejarah laman sesawang yang pernah anda lawati dalam bentuk cards melalui carian anda di Google. Akhir sekali, Samsung Galaxy J4 Plus dan J6 Plus telah dilancarkan secara rasmi di pasaran India. Ia dijana dengan Snapdragon 425 menggunakan skrin Infinity Display dengan resolusi HD Plus bersaiz 6 inci, memori bermula dari 2GB hingga 4GB RAM dan storan dari 16GB sehingga 64GB. Baterinya pula adalah 3300mAh dan hadir dengan dual camera dan menggunakan panel belakang yang diperbuat daripada kaca. Harga yang dijual adalah sekitar RM624 sehingga RM907. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video seterusnya. Saya Lina untuk Aman. Yuhuu!